Baik, terima kasih Nurlina. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kerajaan Sarawak sedang mentransformasi cara mentadbir dan mengurus pembangunan negeri ini dengan menggunakan teknologi agar lebih cekap dan efektif. Ketua Menteri Datuk Patingi Abang Johari Tun Openg memberitahu pelbagai inisiatif dirangka dan dilaksana termasuk ekonomi digital bagi meningkatkan kecekapan pentadbiran dan pengurusan lanskap ekonomi negeri. Jelasnya pendekatan ini akan menyumbang kepada perubahan persekitaran yang lebih bersifat global dan meluas di jabatan-jabatan dan agensi kerajaan. Ini katanya termasuk di Jabatan Kastam Diraja Malaysia dalam mengendalikan sistem kutipan cukai yang memerlukan teknologi canggih dan efisien. Katanya yang penting ketika ini ialah jaringan internet perlu ditingkatkan dan data yang besar perlu ada di setiap agensi dan jabatan kerajaan bagi tujuan pengurusan yang cekap. Datuk Patinggi Abang Johari berkata demikian pada majlis perasmian mesyuarat pengarah-pengarah kastam se-Malaysia ke-83 di Kuching. Terdahulu Ketua Pengarah Jabatan Kastam Diraja Malaysia Datuk Sri Sobramaniam Tolasi dalam ucapannya berkata jabatan itu menyasarkan sejumlah RM60.9 bilion hasil kutipan cukai tahun ini. Jelasnya ia peningkatan sebanyak 4% berbanding RM58.2 bilion hasil kutipan cukai tahun lepas. Sebanyak 31 buah ejen penghantaran kastam di seluruh negara telah digantung lesen selama 6 bulan atas pelbagai kesalahan di bawah Akta Kastam 1967 berkuat kuasa hari ini. Ketua Pengarah Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Datuk Sri Subramaniam Tolasi memberitahu, daripada jumlah tersebut, sebanyak 7 ejen penghantaran di Sarawak iaitu di Kuching, Sarike dan Sibu telah diambil tindakan sama. Katanya antara kesalahan yang sering dilakukan oleh ejen penghantaran berkenaan ialah dagangan yang diikrar tidak sama dengan dagangan sebenar, memasukkan dokumen, melakukan pelbagai kesalahan menyeludup, mengemukakan resit rasmi kastam palsu kepada pengimport atau pengeksport dan membawa keluar barang dagangan yang tidak diikrar atau tidak diluluskan oleh kastam. Jelasnya, ejen penghantaran perlu melaksanakan ketekunan wajar atau due diligence di bawah dasar baru ejen ke atas pelanggan mereka. Jadi kita telah memperkenalkan dasar baru ini yang dikenali sebagai dasar baru ejen dan tindakan tegas akan diambil. Kastam tidak akan kompromi dengan mana-mana pihak ya, yang cuba menipu, yang cuba mengikrar dagangan yang tidak benar ya, dan cuba manipulasi dokumen-dokumen bagi urusan perkastaman. Beliau turut memberi amaran keras kepada lebih 3,000 ejen penghantaran seluruh negara agar mematuhi peraturan yang telah ditetapkan. Datuk Sri Sobramaniam memberitahu demikian dalam sidang media bersempena dengan mesyuarat pengarah-pengarah kastam se-Malaysia ke-83 di Kuching. Dalam pada itu katanya JKDM telah berjaya menyelamatkan hasil lebih RM1 bilion tahun lepas menerusi kejayaan mematahkan cubaan menyeludup beberapa barangan termasuk rokok dan minuman. Mangsa ke-7 wabak rabies di Sarawak telah meninggal dunia petang semalam. Pengarah Kesihatan Sarawak Dr. Jamilah Hashim dalam kenyataan medianya memaklumkan lelaki berusia 59 tahun dari Jalan Batu Kawah Matang di Kuching meninggal dunia pada pukul 4.44 petang. Lelaki tersebut mempunyai sejarah digigit anjing pada November 2017 dan telah mendapat rawatan di hospital pada 24 Januari apabila mula menunjukkan gejala neurologi. Sehingga semalam jumlah kes rabies dalam kalangan manusia kekal 7 dan 6 daripadanya telah meninggal dunia. Manakala seorang lagi mangsa kanak-kanak berumur 7 tahun dari kampung Kuala Serian telah dibenarkan keluar dari hospital pada 31 hari bulan lepas. Sejak 1 Julai 2017 sehingga semalam, sebanyak 29 lokaliti di 5 bahagian Sarawak yang didapati positif rabies iaitu Serian, Semerahan, Sri Aman, Kuching dan Sarike.
Rakyat di negeri ini diseru supaya mengekalkan budaya memberi dan membantu golongan memerlukan terutama semasa musim perayaan. Menteri Kebajikan, Kesejahteraan Komuniti, Wanita, Keluarga dan Pembangunan Kanak-kanak Datuk Seri Fatimah Abdullah berkata, budaya tersebut penting untuk kesejahteraan komuniti agar golongan yang memerlukan tidak rasa terpinggir atau dilupakan. Ia juga untuk meringankan beban kewangan serta menceriakan penerima ketika musim perayaan. Datuk Seri Fatimah turut memuji individu dan persatuan yang aktif menyumbang balik kepada masyarakat walaupun dalam keadaan ekonomi yang kurang memberangsangkan. Beliau berucap dalam majlis secambak kasih Tahun Baru Cina anjuran bersama kementerian itu dan persatuan Henghua Eng Tong Kuching di Kuching. Seramai 100 orang penerima bantuan bulanan kebajikan menerima hamper dan ampau pada majlis tersebut. Perhubungan antara masyarakat di kawasan perumahan akan terus diperkukuh melalui program kejiranan mesra KJM. Menteri Muda Elektrik Luar Bandar Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata, kesibukan warga kota dengan urusan pekerjaan antara faktor utama yang menyebabkan interaksi bersama jiran terhad. Kesibukan ini secara langsung katanya menyukarkan konsep kejiranan mesra yang mahu diterapkan dalam kalangan komuniti. Ujarnya, elemen keselamatan antara elemen yang ditekankan di bawah program KJM dengan kerjasama Polis Diraja Malaysia dan RELA selain skim renaan sukarela dan kawasan rukun tetangga. Pada masa yang sama katanya KJM akan merencanakan dasar pembangunan kampung termasuk merancangkan ekonomi digital. Dr. Abdul Rahman memberitahu demikian di Majlis Penutupan Bengkel Pemerkasaan Kejiranan Mesra Anjuran Dewan Bandaraya Kuching Utara DBKU di Kuching. Bengkel 3 hari bermula Sabtu lalu disertai seramai 40 ketua masyarakat di bawah pentadbiran DBKU yang bermatlamat melahirkan satu JKM satu identiti sebagai langkah strategi promosi dan pemasaran kampung. Baik, saudara, setakat ini dahulu sumbangan berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Dan untuk berita seterusnya, kembali kepada Nolela di Angkasa Puri. Silakan.